Tôi phải nhảy. Chuẩn rồi. Sean lagi guys, di spot di jalan. My channel, welcome to my guys. My channel. Okay, kita akan kita ada rekan baru guys. Sibu, nama dia turun. Okay, jom. Kita tengok hasil hari ini kalau ada lah. Anjing. Injil tepung ni. Aduh. Kecut. Aku lupa tekan dia ni.
Sabar. Kencang aku. Mana top? Sekejap, tanya member aku, okay. Mana tahu yang remote tak tahu. Kasih bakar. Cio, ada? Ha? Si nyaman? Cũng bầu đều là mày nhất thứ nhất của một cũng bầu thôi. Câu con đen rồi đấy, cũng bầu yếu nhất thứ nhất của một cũng bầu, tôi cũng bầu bakar, kasih bakar. Kita kasih bakar. Yang dekat tepau yang. Dekat tepau. Baik ya. Ayo. Lucut guys, lucut. Baik. Okey. Cukup cun eh. Okey. Main telur telur aja sih dah tu ni. Oh. Good size je. Pencuri betul lah. Dia bawa lari sensor aku, geng. Pencurut je, geng.
lagi guys. Dah senyap dia curi. Mungkin dia curut lagi. Curut pun melekat geng dengan silencer Ozmi 12 cm 10 gram. Ini kita lepas lagi geng. Kita cari yang besar sikit lah. Okay, thank you. Kita yo. Arwah yang keempat ni dengan silencer Ozmi. Tetap geng, last minute dah beli geng. Ni kita tapau lagi. Kita tambahin tadi. Oh, strike. Akhirnya kan terkait. Wow, ini lah. Ini tidak kumpang. Masih banyak di kantre. Atas tu tinggal. Ayo. Tepau. Kau, gua main-main kamu. Yo. Aku tidak kumpang. Dari New Zealand 2024.